Assalamualaikum and hello everyone. Ana Ana Pinta Saleh semua. How are you feel today? Is it good? Great. Okay, Ana Ana semua. Before this, we have learned about the lunchtime, let's play, and today we are going to do a project for English subject. Apakah projek kita akan buat? Kita akan hasilkan the biodata card. Macam mana kita nak hasilkan biodata card tersebut ya? Here the instruction to make a biodata card. The instruction to make a biodata card. First, require tools such as scissor, glue, color paper or manila card or any paper that you want it. Okay, apa-apa sahaja yang anak perlukan boleh untuk menghasilkan biodata card tersebut. Dan sekiranya anak-anak menggunakan peralatan yang tajam, pastikan perlu ada pengawasan daripada ibu bapa. Okay, next, make your creativity biodata card by handwriting. A typing by using computer is not allowed. Okay? Okay, anak-anak perlu menghasilkan biodata card dengan melukis dengan secara kreativiti anak-anak sendiri dan tidak dibenarkan menggunakan komputer. Seterusnya, penggunaan stiker dibenarkan dan digalakkan. Adding sticker is encouraged. Okey, dalam biodata card perlu ada name, age, hobby, favorite food, favorite drink, my superhero, my best friend, my ambition, and last but not least, my picture, which is your picture. Okay? Perlu ada perkara-perkara tersebut dalam biodata card anda. Okay, anak-anak semua? Okay, class. Here are the examples of biodata cards. Okay? Anak-anak semua boleh buat macam ni. Biodata card. Okay, letak gambar. Ada details kat sini iaitu name, age, hobby, favorite food, favorite drink, favorite movie, my superhero, my best friend and my ambition. Okay? Dan yang paling penting letak gambar pada biodata card. Okay, anak-anak juga boleh buat seperti ini. Okay? Ada pelbagai bentuk. Okay? Buat mengikut kreativiti masing-masing. Dan yang paling penting dalam ni pun kena letak gambar. Okey anak-anak semua, biodata card ini akan diberi markah dan akan dinilai. Bagaimanakah penilaian untuk biodata card ini? Okey, biodata card ini akan dinilai berdasarkan kekemasan, kreativiti, format iaitu perkara-perkara yang seperlukan seperti nama, umur, hobi, favorite food, favorite drink, favorite movie, your superhero, your best friend, your ambition. Dan yang paling penting sekali adalah gambar anak-anak semua. Okey, dan yang terakhir adalah ejaan dalam English perlu betul. Okay everyone, the submission of the project will be on 3rd November 2020. Okay, penghantaran, tarikh penghantaran untuk project English ini adalah pada 3 November tahun 2020. Saya akan bagi link video untuk rujukan anak-anak menghasilkan biodata card tersebut. Okay anak-anak, selamat menghasilkan biodata card. Good luck, see you in next class. Bye.